penat sangat-sangat dok. Berkenaan dengan video semalam yang saya buat tu, saya tak dok nak hina OKU pun. Dok, saya dok drama. Betul guys. Oh, jadi saya akui dok kesilapan saya. Saya dok tahu buat apa semua benda orang nak rekod ke saya. Saya buat live semalam, saya dok tak dok niat pun saya nak buat. Cuma saya buat jalan gitu, tu kesilapan saya. Oh, cukup ah, saya penat ah otak. Saya takut saya makan ubat banyak-banyak saya dah bangun-bangun kan. Ha. Apa awak semua benda nak rekod pasal hal saya eh? Mesej masuk ke saya tak berhenti eh? Saya minta maaf banyak, saya tak ada buat ke mana-mana OKU. Demi Allah lillahi ta'ala, saya tak ada. Demi Allah, sumpah lillahi ta'ala, saya berani sumpah dengan nama Allah, saya tak ada. Ha. Bapa nak samang saya? Kalau betul saya buat, lain bang. Saya tak buat ke golongan OKU, demi Allah. Ha. Saya tak ada niat pun saya dok. Minta tolong banyak, saya minta maaf banyak. Saya demi Allah, saya tak ada niat pun. Saya tak ada sebut nama siapa-siapa. Saya tak ada pun kata, eh saya buat video ni gini-gini, tak ada. Demi Allah, kepada golongan OKU, orang kurang upaya, saya minta maaf banyak. Saya buat live tu, saya tak ada kata ke siapa-siapa. Saya memang tegang lah dengan netizen eh. Saya boleh kata begitu je. Ha. Mu buat cacat pun nampak riuk. Saya dok buat bang cacat bang. Saya dok buat bang, demi Allah bang. Video tu saya dok kata ke golongan OKU bang. Demi Allah, sumpah lillahi ta'ala. Saya tak dok niat bang. Ini saya nak buat live tu, saya nak pergi kata ke orang kurang upaya. Demi Allah, kepada orang kurang upaya, demi Allah, saya berani sumpah lillahi ta'ala. Saya dok kata ke awak orang kurang upaya, saya dok kata ke awak. Saya khabar tu terang, saya buat video tu semalam. Benda tu semalam saya buat semalam. Saya nak buat happy-happy suka-suka. Saya nak suka jadi ke viral gini pula. Lepas se orang rekod video saya. Saya sampai otak saya jadi tepu dah. Saya pergi TV Al-Hijrah orang hina saya. Saya buat live gitu orang tu. Jadi sembi-sembi dah. Saya jadilah lepas ni saya dah akan poh dah benda gitu. Saya minta maaf banyak kepada golongan OKU. Kalau awak tengok live saya ni, saya mohon maaf. Saya tak ada kata pun. Sedangkan saya tak ada niat pun. Tunggu mu kena sama. Saya tak kata bang. Saya tak buat bang. Ha. Demi Allah. Jadi saya tahu ramai orang kecewa dengan saya. Orang mana follow saya. Ha. Tolonglah. Saya nak tidur. Saya nak rehat. Saya nak tenang. Demi Allah. Ginilah pulak deh. Siapa-siapa hok kata ke saya tu, memang saya maaf lah maknanya. Benda ni memang kesilapan saya. Tapi dengan nama Allah lillahi ta'ala, saya tak ada menyebut nama orang OKU. Demi Allah lillahi ta'ala, saya tak ada. Saya akan senyap dah lepas ni. Cuma saya nak luah je. Sebab ni saya perjalanan nak balik ke rumah. Lillahi ta'ala, saya tak ada sebut. Saya tak pun tangi, saya tak pun benda. Sebab saya bukan mempersendakan orang OKU. Demi Allah, saya tak ada mempersendakan orang OKU. Saya terkadang mental sangat-sangat kuat dah eh. Saya dah tahu mungkin orang lain kalau dia buat salah dia takkan minta maaf. Tapi dengan saya, Memang saya terkadang yang sangat-sangat kuat oh. Siapa ambil benda saya orang nak rekod belaka dah. Ha. Ya, saya memang tak marah ke netizen. Tapi benda ni demi Allah kak, saya berani sumpah kak, Saya dok ngaji ke orang OKU ke, saya dok kata nama orang OKU ke. Ha. Saya dok sebut pun nama siapa-siapa dalam ni. Ha. Saya tak ada siapa nak tagih maaf pun tak apa bang. Saya minta maaf. Ha. Demi Allah saya khabar lillahi ta'ala. Saya gurah je. Saya gurah semalam. Bukan saya gurah kata kau orang okay. You dok. Saya tiap saya. Biasa saya masa buat live dok. Ha. Minta tolong lah. Saya penat. Otak saya penat. Saya serabut dok.
Tolong jangan libatkan orang lain lagi. Demi Allah kak, saya dah buat aksi untuk mempersedekah orang OKU kak. Demi Allah, sumpah kak, lillahi ta'ala. Saya dah rajin ni sampai setara gini. Saya penat, memang saya penat sangat. Otak saya memang saya penat. Saya akui kesilapan saya, tapi demi Allah, saya berani sumpah. Demi Allah, saya tak ada mempersendakan orang OKU. Saya tak ada letak nama siapa-siapa. Saya minta maaf banyak. Kawan saya bertubi-tubi mesej ke saya. Saya minta maaf banyak. Jadi saya janji saya tak akan buat dah. Tak apalah. Betul, netizen ni tengok berhati saya. Jadi benda saya buat tu semua benda yang ambil pok belakang. Siapa ke budak kira lah benda-benda pun dia ambil belakang. Saya rasa tekanan yang sangat-sangat kuat. Tapi saya boleh royak gini lah. Saya memang tak mempersendakan pun orang OKU. Sebab saya pun manusia. Tuan awak saya cukup sifat. Jadi video live saya semalam tu, saya buat gitu, bukan saya mempersendakan orang OKU. Awak nak suruh saya jadi gana benda je. Baru awak berhati. Demi Allah, saya kabar saya tak nak mempersendakan orang OKU. Ya, memang saya akui salah saya, perangai saya. Saya mohon maaf. Dengan orang kata saya ni memang buat salah. Tapi dengan nama Allah, memang saya tak ada. Akak berkata kepada saya, akak maki ke saya, hak saya lepas dah kak. Saya kabar tu terang kak. Benda orang kata ke saya hari ni kak, saya maaf lah ke sebab benda. Sebab saya tahu benda ni memang berpunca daripada saya. Jadi orang kata, sebaiknya lu diam dulu. Saya akan diam dah kat hari. Saya memang dah akan tu dah. Saya sakit kepala sangat-sangat tau. Saya rasa nak cabut seotok saya. Tapi dengan nama Allah, memang saya dah, saya dah mempersendakan orang OKU. Tunggu tindakan je. Ya betul bang, niat saya dah kena dengan cara. Jadi orang tengok dalam video tu, orang kata saya ni mempersendakan OKU. Demi Allah bang, dok bang. Dok saya penat tau. Ya betul Kak Kila, memang orang perhati je. Kila. Memang saya nak elah dah. Demi Allah, saya tak ada mempersendakan orang OKU. Demi Allah, saya berani sumpah. Saya tak ada mempersendakan orang OKU. Demi Allah. Okay guys, saya nak elak dulu. Saya nak tenang dulu. Saya memang down sangat-sangat. Saya minta maaf banyak. Ya, Kak Azrina, lepas ni saya akan fikir betul-betul benda apa saya buat. Benda ni babak, memang saya akui salah saya. Tapi demi Allah Kak, rehat Kak Lok and Lai dah. Tak apa, saya jadi penat tau. Saya nak rehat tau. Okay, jadi okay lah, saya nak end live tau. Saya minta maaf banyak lah. Saya penat tau, otak saya penat tau. Kata-kata dan perbuatan Kak Lok diperhatikan orang ramai. Jadi hati-hati lepas ni, baik-baik. Saya akan jaga dah. Baik lah, saya minta maaf banyak ni. Saya memang demi Allah, saya kabar saya tak ada mempersendakan. Mana? Saya tak ada mempersendakan orang OKU. Demi Allah, saya berani sumpah. Saya memang tak buat mempersendakan OKU. Saya kabur ni memang betul. Memang saya nak tenang dah. Saya nak stop dah. Gitu kok saya pergi kat TV Al-Hijrah. TV Al-Hijrah panggil saya. Tu pun dia panggil tu dia dah sihat ke saya. Okay lah, saya nak minta maaf banyak dah. Okay, Assalamualaikum.